Dial some down, supply time, playing you malicious, hottest music, designer boy, keeping you company this Sunday. Coming up in this hour, I've Eminem, Katy Perry, Soulja Boy, Akon, and so much more. Let's kick off. Ini SM Mokhtar, Sarjan Major Mokhtar. Sila berjumpa dengan beliau. For those who are celebrating their birthday on in July, please come forward now. If you miss out, sorry, you miss out. There's something for you. Come. Ini termasuk anggota, ya, termasuk anggota yang bertugas dan tidak bertugas. Dan kau ibu lah, kau ibu. Tapi kena IC. Tuan Rosman dengar kata Julai kak eh? Ada orang kata Julai. Haa, dia kata Julai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang, selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, khususnya para tetamu daripada kelab Lensa, Selangor ke dalamnya Malaysia. So you are welcome to our place here, MPW office Lensa 15 IPD Shah Alam. So you can have a seat first. We are arranging free seating as well. You can sit anywhere.
Thank you. Oh, yeah. Oh, but she did. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Tuan Wazan bin Yamuddin, Ketua Beri Daerah Sa'alam, Pak Roslan bin Abdullah, PBGA, Ketua Tapi Daerah Sa'alam, Pak Samad bin Rahim dan rombongan Ibu Malaysia, Kepala Kanan, para peserta dan anggota sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu, kami keluarga MPB Sa'alam mengalu-alukan dan mengucapkan terima kasih atas kesudian Pak Samad dan rombongan kerana sudi untuk menjenguk kami di pejabat MPB ini yang tak seberapanya. Di samping itu juga, kami juga mengucapkan terima kasih kepada Pak Samad sekali lagi kerana telah menyumbang sedikit sebanyak untuk jamuan kita pada petang ini. Sekali lagi kami mengalu-alukan atas kerjasama, semangat setiap kawan yang akan terjalin selepas ini di antara Kelab Ibu Malaysia dengan pihak kami di sini. Persahabatan ini memang kami harap.